Cuba mencari kejayaan yang ke-9. Beraksi di hadapan lebih 25,000 penyokong pasukan Kuala Lumpur, Kedah tidak gentar. Farizwan Cik Hamid nyaris membuat gol awal pasukan Kedah. Namun tidak berapa lama selepas itu, Peter Nankerton mendapati cara untuk menewaskan V. Murugan. Gol pertama pasukan Kedah itu nyata menyentak semangat pemain-pemain pasukan Kuala Lumpur. Gol kedua Peter Nankerton makin melemahkan semangat mereka di separuh masa yang pertama. Malam itu mungkin malam untuk Peter Nankerton. Beliau menjaringkan hat-trick. Namun malam tersebut memang malam untuk Peter Nankerton, tapi tidak untuk pasukan Kuala Lumpur. Subhadun Aziz memulakan jaringan awal pasukan Kuala Lumpur untuk kedudukan 1-3 pada minit ke-55. Dan Zoran Nikolic hampir-hampir menjaringkan gol kedua pasukan Kuala Lumpur. Penyerang sensasi Gopinath Naidu dibawa masuk bagi menguatkan jentera bahagian hadapan Kuala Lumpur. Kemasukannya berhasil. Para pemain pasukan Kuala Lumpur semakin bersemangat dengan gol kedua yang mereka jaringkan. Bermula dari gerakan ini, Gopinath Naidu meletakkan kedudukan seri 3-3. Dengan apa yang berlaku di separuh masa yang pertama, mungkin ada ramai yang tidak percaya Kuala Lumpur berjaya menyamakan kedudukan bertemu Kedah. Namun begitu, Kedah masih lagi kekal di tangga teratas Liga.